Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad memandu uji kenderaan utiliti sukan atau SUV Compact Link dan CO02 ketika lawatannya ke ibu pejabat pengeluar kereta Zhejiang Geely Holding Group di Hangzhou, China semalam. Link & Co adalah jenama di bawah kumpulan Geely yang berkongsi teknologi dan kepakaran dengan Volvo Cars. Tiga syarikat teknologi Alibaba Group Holdings, Ericsson dan Microsoft menyediakan infrastruktur sokongan kepada kenderaan itu. SUV itu disasarkan kepada golongan muda dengan paparan konsep kenderaan pintar dan dibangunkan secara digital. Let's try it out.